Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakan wahai Muhammad, jika kamu benar cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah kamu ikuti aku, yakni ikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nescaya Allah Taala akan cinta pada kamu dan juga Allah Taala berkenan untuk mengampunkan dosa-dosa kamu. Surah Ali Imran pada ayat yang ke-31. Alhamdulillah, tuan-tuan puan-puan rahmati Allah, syukur alhamdulillah kerana Allah Ta'ala memilih kita untuk berada dalam masjid Simpang 3 Masjid Al-Musi. Ya, alhamdulillah masjid kita Masya Allah semakin sejuk kerana kita memiliki kipas helikopter ya. Alhamdulillah. Boleh tengok atas ya. Kipas helikopter luar biasa. Alhamdulillah. Jadi Masya Allah seringkalilah datang masjid kerana alhamdulillah ya, kerana kita jarang melihat kipas yang sebesar ini ya, Masya Allah. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, tahniah semua kerana mendapat kipas baru dan juga signboard baru di luar masjid sana. Signboard baru, signboard Masjid Al-Musi pun cantik Masya Allah. Alhamdulillah. Jadi makin bersinar dan bercahaya masjid kita dan semakin dikenal masjid kita alhamdulillah. Semoga Allah Ta'ala merahmati bagi orang yang mewakafkannya, orang yang menyumbangkannya, dan juga idea-idea yang diwujudkan ya oleh jemaah kita alhamdulillah dan AJK kita. Baik, insya-Allah tuan-tuan puan-puan dirahmati Allah, kita akan sambung pengajian kita menggunakan kitab Syama'il Muhammadiyah. Kitab Syama'il Muhammadiyah berkenaan tentang diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau hari itu kita dah habiskan tajuk serban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita dah tunjukkan cara pemakaian serban dan kita bagi ijazah ya, dan kita punya video yang kita lakukan pada hari itu pada bulan Rabiul Awal. Kebetulan bulan tersebut merupakan bulan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, iaitu Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan hari ini kita sambung lagi bab yang ke-18 setelah bab serban, iaitu bab kain sarung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kain sarung Rasulullah dengan maksud izar. Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai sarung, ya, kain. Jadi tuan-tuan yang pakai kain sarung hari ini, kain pelikat, ya, kain ihram, itu juga merupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kain-kain sarung yang kita pakai ataupun dinamakan kain palikat, ya, kain pelikat. Itu ulama-ulama Nusantara, ulama-ulama pondok, ulama-ulama dahulu memakai pakaian seperti itu dan mereka menamakan pakaian itu dengan pakaian takwa. Ya, pakai sarung, sarung pelikat, kemudian pakai baju Melayu, dinamakan pakaian itu dengan pakaian takwa. Kerana orang-orang zaman dahulu, totok guru pondok, pelajar-pelajar pondok, dahulu kala, itulah pakaian-pakaian para ulama dan pakaian-pakaian penuntut ilmu agama di zaman dulu, Masya Allah. Dan sampai sekarang kita masih lagi memakai pakaian tradisi ini. Dan kalau kita lihat di pondok-pondok, Masya Allah, kita akan lihat ramai yang pakai pakaian sarung, ya, kain sarung dan baju Melayu. Dan sekarang pun di masjid kita pun kita masih lagi kekalkan pakaian ini, alhamdulillah. Itu adalah pakaian-pakaian yang dinamakan sebagai pakaian takwa oleh ulama-ulama pondok, ulama Nusantara kita, Masya Allah. Jadi pakai kain sarung sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti kita akan bacakan hadis-hadisnya yang menceritakan kain sarung atau izar yang Nabi pakaikan. Antara kain izar ataupun sarung yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai, iaitulah pakaian ihram.
Pakaian ihram ni kan ada dua kain. Satu kain yang di atas ya dinamakan macam rida tu yang kita balut di sebelah bahu ni, masya-Allah. Yang satu lagi kain yang kita pakai di antara pinggang kita tu. Pinggang sampai ke betis. Maka kain yang di antara pinggang ataupun pusat sampai ke betis itulah dinamakan kain izar, kain sarung. Sunnah Nabi SAW. Jadi ketika kita pakai pakaian ihram, itulah pakaian sunnah Nabi SAW. Dan dipakaikan pakaian sarung diambil daripada pakaian itu. Ya, jadi pakai kain merupakan sunnah Nabi Muhammad SAW. Cuma warnanya saja berbeza. Tak kisahlah warnanya tak sama, sekurang-kurangnya kita memakai kain kerana ingin mengikuti sunnah Nabi SAW. Kerana kata Nabi SAW, man ahya sunnati anda fasadi ummati falahu ajru mi'ati syahid. Barang siapa beramal dengan sunnah aku di waktu rosaknya umat aku, maka baginya pahala orang yang mati syahid. Yani besar pahalanya. Dalam riwayat lain mengatakan 100 orang yang mati syahid, dia akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Maka siapa yang gemar pada sunnah aku, dia di kalangan aku. Yang tidak gemar dengan sunnah aku, maka dia bukan di kalangan aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Ta'ala sebut dalam Quran bahawa Nabi Muhammad merupakan contoh tauladan yang terbaik bagi kita. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Nabi Muhammad itu contoh tauladan. Jadi kita kalau mengikuti Nabi, sama ada perbuatannya ataupun dia punya ucapan atau dia punya ikrar, yakni dia punya cara diam, dia punya cara berjalan, dia punya cara pemakaian, dan kita niat nak ikut sunnah, nak mengikuti Nabi, maka kita akan mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lihat bab yang ke-18. Qala al-muallif rahimallahu taala wa nafa'na bi ulumihi fid dharain amin. Bab majaa fi sifati izar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni satu bab yang datang padanya beberapa hadis menceritakan tentang sifat kain sarung Rasulullah, yakni izar. Izar ni bahasa Arab, pi bahasa Melayu maksudnya kain. Bahasa Arab izar dia bagi, ya, izar. Abu Musa al-Asy'ari berkata, iya, akhrajat lana Aisyata kisaan mulabbadan wa izaran ghalidhan faqalat qubida ruhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hazaini. Kata Abu Musa al-Asy'ari berkata, ia Aisyah menunjukkan kepada kami selai pakaian yang renyuk dan kain sarung yang kasar. Kata Abu Musa al-Asy'ari, Aisyah keluar daripada rumah dia, dia tunjukkan pada kami kain. Keluar Aisyah tunjuk kain. Ya, kain yang kasar, kain yang sudah kusut, yang sudah renyuk, masya-Allah. Kata isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah radhiyallahu taala anha, inilah dua helai pakaian yang sedang dipakai oleh Rasulullah ketika nyawanya dicabut. Jadi dua kain yang dibawa tadi itu, itulah dua kain yang dipakai Nabi ketika Nabi wafat, masya-Allah tabarakallah. Ya. Hadis ini hadis yang bertaraf sahih. Ya, bukan hadis yang dhaif, bukan hadis maudhu', tapi hadis yang sahih. Yang riwayatkan hadis ini adalah Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu taala anhu. Sahabat Nabi yang sangat masyhur, yang terkenal. Sehingga kita yang bermazhab ahli sunnah wal jamaah, yang diambil daripada pengasas ahli sunnah wal jamaah, namanya Abu Mansur al-Maturidiyah dan Abu Hasan al-Asy'ari. Maka al-Asy'ari itu kata sebagian ulama dinisbahkan kepada Abu Musa al-Asy'ari, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-116. Ashad bin Sulaym berkata, beliau mendengar makciknya bercerita mengenai pakciknya, Ubaid bin Khalid. Kata Ubaid, baina ana amshi bil Madinah, ketika mana aku berjalan di Madinah,
Idza insanun khalfi yaqul irfa izarak. Ada orang di belakang saya menegur saya. Kan? Kata Ubaid ni ketika saya berjalan di sebuah pasar, ada satu orang laki-laki daripada belakang dia tegur saya. Katanya apa? Irfa izaraka. Katanya angkat kamu punya kain. Kerana kain yang dia pakai itu sampai lepas buku lali, tuan-tuan. Jadi sunnahnya kalau kita nak pakai kain, biar atas buku lali. Ya, atas buku lali. Kalau boleh perbatasan antara buku lali dengan betis. Jadi tengah-tengah tu, Masya Allah. Hak situlah. Ya, itu sunnahnya yang paling tepat, Masya Allah, tabarakallah. Kerana apa? Kerana Nabi SAW pernah memberikan ancaman bagi orang yang memakai kain melebihi buku lali. Kata Nabi SAW, umirtu an asjuda ala a'zami, ala sab'ati a'zam. Kata Nabi, aku diperintahkan Allah Ta'ala untuk bersujud kepada Allah dengan 7 anggota. 7 anggota, tuan-tuan. Ni 7 ya. Kan? Huruf Jawi, huruf Arab. Ya, 7. Masya Allah. Itu 7, tuan-tuan. Ya, itu 7. Kan? Kalau tambah ni 7 juga. Kan? 7 juga, Masya Allah. Tapi kita bubuh Jawi lah macam ni. Jadi kata Nabi SAW, aku diperintahkan Allah untuk sujud dengan 7 anggota tulang. 7 anggota sendi. Maka Nabi SAW tunjukkan alal jabhah. Yang pertama Nabi tunjuk ni. Ya, dahi Nabi SAW. Nak sujud pada Allah, dahi ni kena sujud. Kalau kita pakai serban, angkat sikit ketika nak sujud. Angkat macam tu, biar luas. Ya, supaya ketika kita sujud, tak terlindung dengan kain serban itu. Ataupun dengan kain kopiah. Kerana bila terhalang kita punya dahi ni daripada sujud, kita punya sujud tidak sah. Jadi bagi luas, Masya Allah ya. Bagi luas. Sebab tu Nabi SAW pakai kopiah. Pakai serban. Supaya rambut Nabi yang panjang tadi ketika sujud tidak jatuh. Kalau kita punya rambut panjang, tuan-tuan, ketika kita sujud, rambut tu jatuh. Dia akan menghalang kita punya dahi daripada sujud. Maka sunnahnya Nabi SAW pakai kopiah. Pakai kopiah. Yang kedua Nabi pakai serban. Jadi rambut tu ya dikatuk, Masya Allah. Sehingga bila Nabi sujud, dia tidak terkena, Masya Allah. Yang kedua kata Nabi SAW, Nabi bagi isyarat. Ya, Nabi bagi isyaratun ya, biyadihi ila anfihi. Nabi bagi isyarat daripada dahi ini sampai ke hidung. Maknanya ketika kita sujud, biar dahi ini kena dan juga hidung kena. Tapi hidung tidak termasuklah. Hidung ni sunat saja. Ya, jadi kalau kita pakai mask, contoh macam saya sekarang pakai, ketika kita sujud, Masya Allah, tabarakallah, hidung kita tutup, hukumnya adalah makruh. Ya, kecuali uzur, barulah kita boleh. Kalau kita buka, Masya Allah, kita pun sujud, kita bagi kena hidung dengan tanah ataupun tempat sujud, hukumnya sunat, dapat pahala daripada Allah. Tapi kalau hidung tidak terkena dengan tempat sujud, hukumnya tetap sah. Sah sujud, cuma makruh, ya, tetapi tetap sah. Kemudian Nabi SAW tunjukkan lagi wal yadain, 2 tangan. Nak sujud pada Allah, yang pertama dahi, yang kedua 2 tangan, 2 dan 3. 2 tangan ni tapak tangan kita laki-laki buka ketika sujud. Buka luas-luas macam ni. Buka luas-luas, tuan-tuan. Jangan begini tutup. Walaupun tutup sah juga. Cuma buka luas-luas. Kalau perempuan tak pala tutup. Ya, menunjukkan kesopanan mereka. Tapi bagi laki-laki kalau sujud buka. Buka bagi luas atau buka sedikit bagi renggang-renggang kita punya jari itu. Hukumnya sunat, Masya Allah. Kemudian yang kelima, yang keberapa dah? Yang keempat dan kelima, warukbatain Nabi tunjuk. Yakni 2 lutut Nabi SAW. 2 lutut tu bagi sujud juga. Kecuali bagi orang uzur, maka tak mengapa dia tak sujud dengan menggunakan lutut ataupun dengan 2 tapak tangan. Kerana apa? Dia solat duduk, Ustaz? Tak mengapa. Sembahyang duduk sebab dia tak sihat, dia uzur. Yang seterusnya iaitulah atrafal qadamain, 2 kaki. Ya, jari kita hak yang ujung ni, jari kita ujung jari kaki itu bagi dia kepak kan. Kepak macam tu. Contoh ini tempat sujud. Okey.
Kemudian kaki kita hak ni. Kaki kita tu bagi kepak. Kepak lagu tu. Jangan sujud lurus. Jari-jari tu bagi lurus gini. Jangan begitu. Yang kedua, jangan buat macam ni juga. Begitu. Tapi kalau nak sujud, buat lagu mana Ustaz? Jari kaki kita tu bagi melengkung. Begitu. Bagi melengkung dia tuan-tuan. Itu cara sujud yang benar menurut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Wala nakfita as-siyab wala sya'ar." Dan jangan kamu masyaallah menghalang rambut kamu untuk sujud ketika kamu sembahyang, jangan ikat rambut kerana rambut juga ingin bersujud pada Allah Taala. Yang kedua, wala siyab, jangan kamu melabuhkan pakaian. Yakni melabuhkan kain sampai kepada paras buku lali, lebih buku lali. Hukumnya makruh saja. Dan ada satu hadis Nabi mengancam orang yang melebihkan kainnya sampai kepada lebih buku lali dengan niat sombong, takabur, maka falyatabawwa maq'adahu minan nar, dia hendaklah tempatkan dirinya atau sediakan tempat duduknya dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Ya, dipanggil isbal. Jadi tak boleh kita memakai isbal, yakni pakaian melebihi daripada buku lali. Jika kita berniat sombong angku. Tapi kalau kita tak ada niat sombong angku, maka hukumnya makruh saja, tak ada masalah, tidak berdosa insya-Allah. Okey tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian katanya kat sini, ketika aku jalan di pasar, satu orang laki-laki tegur saya. Dia kata, "Irfa izaraka." Angkat kamu punya kain. Fa innahu atsqa wa abqa. Fa idza huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa qultu ya Rasulullah, innama iya burdatun maljah. Qala amma laka fiya aswatun. Fa nazartu fa idza izaru ila nisfi saqaihi. Ketika aku berjalan di pasar, tiba-tiba satu orang laki-laki menegurku daripada belakang. Kata laki-laki itu, angkatlah kain sarungmu. Ya, angkat kain sarungmu supaya ia tidak kotor dan tidak cepat rosak. Rupa-rupanya yang menegurku adalah Rasulullah. Dia tengok-tengok belakang tu Nabi SAW. Maka katanya, "Ya Rasulullah, yang aku pakai ini hanyalah sehelai kain yang berwarna atau bergaris hitam putih." Rasulullah berkata lagi, "Tidakkah kamu mahu mencontohiku, yakni mengikuti aku, dan bukankah aku ni sebaik-baik contoh yang mesti kamu ikuti?" Lantas aku pun melihat Nabi SAW, hujung kain Rasulullah SAW berada di tengah-tengah betis beliau, ya, antara tengah-tengah betis Nabi SAW. Jadi ketika kita pakai kain ihram pun macam tu kan, ya, pakai pakaian ihram biasa kan. Kalau kita pergi Mekah Madinah tuan-tuan, kita pakai pakaian ihram, tengok pakaian ihram kita warna putih tu. Yang kita pakai macam tuala tu kan. Tu atas betis lah tu. Kan? Cuma kita di sini kalau kita pakai sarung, kadang-kadang dia hampir-hampir dengan betis. Ya, sebab itu kebiasaan kita, adat kita, masya-Allah ya. Tapi kalau nak ikut sunnah Nabi SAW, angkat sedikit saja. Tak ada masalah pun, angkat sedikit saja. Yang penting tidak sombong. Ya, kerana di zaman Nabi dulu, zaman jahiliah dulu, orang-orang zaman itu masya-Allah, mereka suka melabu-labukan pakaian sehingga kainnya itu masya-Allah macam menyapu lantai. Ya, macam sapu lantai, masya-Allah tabarakallah. Dengan niat mereka sombong. Ya, zaman dululah. Tapi zaman sekarang ni tidaklah begitu. Yang penting kita tahu hadis ni, kalau kita nak pakai pakaian apa sekalipun, yang penting pertama tutup aurat. Itu penting sekali. Yang kedua, kita pakai adalah kerana mensyukuri nikmat yang Allah beri. Kerana Allah Ta'ala suka kepada hambanya yang bila dia berikan nikmat, dia tunjukkan nikmat itu. Mana dia pakai sebagai tanda syukur. Allah bagi nikmat, maka dia pakai pakaian itu, dia bawa pula ke sembahyang. Maka ini yang dinamakan di dalam Quran, khuzu zinatakum inda kulli masjid. Pakailah pakaian perhiasan kamu ketika kamu mendatangi masjid. Yakni ketika sembahyang. Yang ketiga, masya Allah tabarakallah, tidak ada niat sombong. Hak tu paling penting insya-Allah ya. Hak tu paling penting. Adapun perempuan, maka mereka tak bolehlah pakai sampai paras betis. Ni nak abad ni laki-laki saja tuan-tuan. Ya.
Kalau perempuan ya melebihi betis, bahkan tertutup kaki pun tak ada masalah, sebab dilabuhkan pakaian itu adalah lebih lebih afdal. Bahkan wajib mereka itu menutup semua anggota badannya kecuali wajah dan juga kedua tapak tangan, masya-Allah. Hak lain tu wajib masya-Allah tutup. Sebab itulah perempuan hari ini sebahagian ulama kontemporari mewajibkan mereka memakai stokin. Ya, memakai stokin. Kerana apa? Kaki termasuk aurat. Okey, habis kat situ, masya-Allah. Okey, habis kat situ tuan-tuan. Nabi Ustaz pakai stokin tak Ustaz? Ya, Nabi pun pakai stokin. Nabi nama stokin dia namanya khuf. Kita dah baca hari itu, khuf. Kasut khuf dipanggil. Stokin Nabi stokin kulit tuan-tuan. Nabi pakai waktu bila? Musim sejuk. Kalau sejuk sangat tu Nabi akan pakai. Dan Nabi berwuduk, masya-Allah, Nabi tak buka stokin dia. Nabi ambil air, Nabi sapu atas stokin tu saja. Allahu Akbar. Dan ada caranya. Kita dah tunjukkan hari itu cara mengambil wuduk ketika memakai khuf ataupun stokin kulit. Ya, kita dah tunjuk hari itu, masya-Allah ya. Kita dah beritahu. Baik tuan-tuan dan puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Salama bin Aqwa berkata, "Kana Utsman ibnu Affan ya'taziru ila ansafi saqaihi wa qala hakadha kana izratun sahibi," yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu memakai kain sarung sehingga setengah betis beliau. Dia pakai kain sarung setengah betis. Siapa dia Utsman bin Affan ni? Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, sahabat khalifah yang ketiga. Ya, khalifah pengganti Abu Bakar dan Umar. Yang keempat, sahabat Nabi yang dijamin syurga. Yang kelima, Utsman ibn Affan radhiyallahu taala anhu, orang kaya, jutawan. Yang keenam, orangnya dermawan. Ketika Nabi SAW nak pergi perang Tabuk, nak berjihad tuan-tuan. Ya, Nabi naik atas mimbar berkhutbah. Kata Nabi SAW, di antara kamu semua jemaah yang hadir, siapakah yang mau menginfakkan harta fi sabilillah? Utsman ibn Affan angkat tangan, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ana ya Rasulullah. Alayya mi'atun minal ibil. Saya ada 100 ekor unta ya Rasulullah. Saya sedekahkan untuk kamu dan jihad fi sabilillah. Dan Nabi turun, masya-Allah. Utsman kata, saya tambah lagi 100 ekor ya Rasulullah. Semua jumlah dia sedekah infak. Kata sebagian ulama dalam huraian Arba'in Nawawi, 300 ekor unta dia sedekahkan untuk infak fi sabilillah. Wah, luar biasa Utsman ibn Affan. Dan dia salah seorang sahabat Nabi dijamin syurga. Kata Nabi SAW, ada 10 orang sahabat Nabi dijamin syurga. Al-Asyara Al-Mubashshiruna bil Jannah. 10 orang sahabat ini, kata Nabi SAW, sudah dijamin syurga. Maknanya kalau mereka wafat, mereka pasti masuk dalam syurga, tuan-tuan. Siapakah mereka itu? Nabi SAW sabdakan, yang pertama Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar fil Jannah. Yang kedua kata Nabi SAW, Umar fil Jannah, yakni Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Yang ketiga kata Nabi SAW, Utsman bin Affan fil Jannah, yakni Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Yang keempat kata Nabi SAW, Sayyidina Ali karamallahu wajhah fil Jannah, yakni Ali karamallahu wajhah. Dan yang kelima yakni Zubair bin Awam radhiyallahu taala anhu fil Jannah. Yang keenam sahabat Nabi SAW, Sa'ad bin Abi Waqqas, pemanah Nabi SAW, pemanah tepat. Ya, hebat masya-Allah. Yang ketujuh kata Nabi SAW, iaitulah Sa'id bin Yazid ataupun Said bin Zaid, atau juga ada kata Sa'ad bin Malik radhiyallahu taala anhu. Yang ke-8 sahabat Nabi SAW yang bernama Abdurrahman bin Auf radhiyallahu taala anhu. Dan yang ke-9 Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu. Dan yang ke-10 sahabat Nabi dijamin syurga Allah Subhanahu wa taala yang bernama Abu Ubaidah ibni Al-Jarrah, orang yang menjadi pemegang amanah yang paling dipercayai untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah 10 orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dijamin syurga.
Ya, semoga kita mendapatkan keberkatan daripada membaca 10 nama tadi, dan semoga kita mencontohi sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana Nabi yang suruh kita mengikuti mereka. Ashabikan nujum bi'ai muqtadaitum ihtadaitum. Sahabatku umpama bintang-bintang di langit, mana satu kamu ikut, kamu pasti dapat petunjuk. Ya, alaikum bisunnah wa sunnah khulafa ar-rasyidin al-mahdiyin addu alaiha bin nawajis. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu mengikuti sunnah aku dan sunnah sahabat-sahabat aku khulafa ar-rasyidin, dan peganglah dengan gigi geraham kamu. Masya Allah. Maksudnya pegang kuat-kuat, ikut cara hidup mereka. Insya Allah pasti kamu akan memperolehi kejayaan, kemenangan di dunia dan juga di akhirat. Dan Utsman ibn Affan ini menantu Nabi SAW. 2 orang anak Nabi, Nabi nikahkan padanya. Yang pertama anak Nabi dinikahkan pada Utsman, namanya siapa? Ruqayyah. Ruqayyah meninggal, maka Nabi pun nikahkan kepada Utsman adik Ruqayyah, namanya Ummu Kalsum. Digelarlah Utsman ini Zunnurain, yang memiliki 2 cahaya mata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis Salma bin Aqwa berkata, katanya Utsman bin Affan memakai kain sarung sehingga setengah betis beliau, dan berkata, beginilah cara sahabatku memakai kain sarung, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang bermaksud sahabatnya di sini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan juga Ibnu Abi Syaibah. Hadis ini hadis yang sahih. Uzaifah bin Al-Yamani berkata, akhaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi'adalihi syaqi aw saqih faqala azza mawdi'ul izar fa inna abaita falah aqalil izari fil ka'bain. Rasulullah memegang betisku atau betisnya. Nabi pegang betis Uzaifah Al-Yamani dan pegang betis Nabi SAW. Lalu berkata, inilah batas ujung kain sarungmu. Nabi tunjuk, ini batas ujung dia, Masya Allah. Jika kamu tidak suka, jangan pula membiarkannya sampai menutupi kedua mata kakimu, yakni buku lali. Gitu kata Nabi SAW. Ya, siapa sahabat Huzaifah Al-Yamani? Sahabat Nabi SAW berasal daripada Yaman, dan Huzaifah memiliki kelebihan. Apa kelebihan Huzaifah? Dia orang kasyaf. Dia tahu siapa yang Muslim dan siapa yang munafik. Ya, dia tahu. Masya Allah, tabarakallah. Hebat Huzaifah ni, tuan-tuan. Nabi bagi dia kelebihan, Masya Allah. Nabi bagi tahu dia ni hebat, kerana dia boleh tahu seorang itu sama ada dia orang yang mukmin, sebenar-benar mukmin, ataupun orang yang munafik, yang berpura-pura sebagai orang yang mukmin. Masya Allah. Hadis ini hadis yang sahih. Baik, keterangan dan seterusnya. Siapa pakai kain melebihi buku lali yang dikatakan Nabi SAW, maka hendaklah dia menyediakan tempat duduknya dalam neraka. Ini berdasarkan hadis Nabi SAW. Cuma sebagian ulama mengatakan, mereka membahaskan isu tentang isbal. Pakaian melebihi buku lali namanya isbal. Ya, akan menempatkan mereka ke dalam neraka jika mereka sombong, ada niat sombong. Tapi kata ulama, jika mereka tidak ada niat sombong, niat takabur, ya, maka hukumnya makruh sahaja, tidaklah sampai ya diletakkan ataupun dicampakkan ke dalam neraka. Itulah yang dikatakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis bab isbal, habis bab kain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang seterusnya bab yang ke-19, kita lihat. Bab 19. Bab maja'a fi misyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bab 19 ni cara Rasulullah berjalan. Cara Nabi berjalan tu lagu mana? Berjalan dengan makna tawaduk, dengan rendah diri, dengan sopan santun, dengan penuh adab. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabi ni digelar ibadur rahman. Ya, wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ibadur Rahman itu iaitulah mereka yang apabila berjalan di atas muka bumi, mereka tidak sombong, mereka tidak meninggi diri, tapi mereka rendah diri dan tawaduk. Itulah ya yang dikatakan dalam Quran surah Furqan,
pada ayat yang ke-63. Adapun di dalam suratul Isra dan surah Luqman, Allah Ta'ala tegur, wala tamshi fil ardi maroha. Jangan kamu berjalan di atas muka bumi dalam keadaan takabur ataupun mendongak langit ataupun seolah-olah ingin macam menebok bumi. Kan? Kerana kata Allah Ta'ala, innaka lang takhriqal arda wa lan tablughu. Kata Allah, wala tamshi fil ardi maroha, innaka lang takhriqal arda. Kamu tidak akan mampu menembusi 7 petalah bumi, dan kamu juga tidak akan mampu untuk menembusi 7 petalah langit, dan kamu juga tak akan mampu untuk menghancurkan gunung. Oleh kerana itu kita kena berjalan dalam keadaan yang rendah diri, tawaduk. Kerana itulah jalan cara yang ditunjukkan Nabi SAW. Abu Hurairah berkata, ma ra'aitu syai'an ahsana min Rasulillah SAW. Abu Hurairah kata, aku tidak pernah melihat sesuatu ataupun perkara yang lebih indah melebihi keindahan wajah Nabi Muhammad SAW. Dia Abu Hurairah ni kalau tengok Rasulullah ni cantik sangat, indah sangat. Sama ada pada wajahnya, pada anggota badannya, pada cara jalannya, pada cara duduknya, pada cara berdirinya, pada cara apapun style Nabi SAW itu cantik dipandang, suka dipandang, Masya Allah. Begitu nikmat, Masya Allah, tabarakallah. Maka kata Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, aku tidak pernah melihat perkara lain yang lebih indah daripada Rasulullah SAW. Matahari seolah-olah beredar pada wajah beliau. Matahari katanya ka'anna syamsa tajri fi wajhi. Seolah-olah matahari itu beredar pada wajah Nabi. Apa maksudnya, tuan-tuan? Tuan-tuan biasa buat live TikTok ataupun live YouTube, kan? Macam kita punya sahabat Azri, Abang Azri kita live, kan? Ataupun orang buat live berniaga. Ketika mereka nak bagi nampak wajah tu cerah, glowing orang panggil, cantik, berseri, bersinar, maka mereka akan letakkan lampu di hadapan, ataupun lampu itu mengenai muka mereka supaya wajah mereka nampak terang dan jelas, supaya dinampak wajahnya cerah dan putih. Nabi Muhammad SAW, kata Abu Hurairah, seolah-olah wajah Nabi ka'annaha syamsa, seumpama matahari tajri fi wajhi, seolah-olah cahaya matahari itu beredar di wajah Nabi SAW. Seolah-olah ada sinaran cahaya yang mengenai wajah Nabi, sehingga bila kita lihat wajah Nabi begitu cantik dan indah, subhanallah. Tuan-tuan tengoklah orang yang buat live, orang yang buat video, kan? Orang yang buat filem, drama, Masya Allah. Cuba tengok wajah-wajah mereka, artis-artis itu, Masya Allah. Allah begitu cantik dipandang, indah dipandang. Sebab apa? Ada cahaya, banyak pencahayaan dipanggil. Cahaya sana, cahaya sini, cahaya daripada atas, cahaya daripada bawah. Nak bagi fokus pada wajah mereka, supaya kameraman bila ambil wajah mereka, jerawat sikit pun tak nampak, Masya Allah. Hak lubang sikit pun tak nampak, Masya Allah. Yang nampak manisnya pada wajah mereka, seolah-olah ada cahaya pada wajah mereka. Ibarat begitu. Tapi Nabi kita Muhammad SAW tak perlu pakai pencahayaan, kerana kata Abu Hurairah, seolah-olah ada matahari sinarannya yang beredar di wajah Nabi SAW. Subhanallah. Sehingga kita buat syair qasidah. Anta syamsun wa anta badrun. Kan? Kita selawat tu kan? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, kan? Anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghani, anta misbahus suduri. Apa maksudnya? Anta syamsun, engkau wahai Rasulullah seolah-olah seperti matahari pada sinaran cahayanya. Seolah-olah pada bulan purnama, yakni pada cahaya sinaran yang indah dipandang pada malam bulan purnama. Iksir wa ghadi, dan engkau memiliki kekayaan yang luar biasa pada jiwamu. Misbahu suduri, dengan maksud ada seperti lampu yang menerangi suduri, cahaya dalam hatiku. Allahu Akbar. Jadi Nabi SAW tu hak begitulah digambarkan oleh para sahabat yang mulia.
Kemudian aku juga tidak pernah melihat orang lain yang berjalan lebih cepat daripada Rasulullah. Rasulullah kalau berjalan ni cepat sikit tuan-tuan. Nah, bumi ini seolah-olah dilipat untuk Nabi. Kami selalu berusaha dengan sedaya upaya melakukan hal yang sama dan beliau tidak pun perlu bersusah payah untuk itu. Yakni Nabi SAW, jika Nabi berjalan dengan penuh tawaduk dan juga dengan penuh berwibawa, ya, dan berkarisma. Dah masuk waktu dah tuan-tuan. InsyaAllah lah kita ada rezeki, kita sambung nanti. Subhanallah. Ya, kita akan cerita bab jalan Nabi SAW dan kain penutup kepala Nabi ni, kain penutup ni kira macam kopiah kita pakai itulah. Ya, dan nanti kita akan cerita ataupun tunjuk cara Nabi duduk. Cara duduk Nabi macam mana tuan? Bersila ke? Kan? Atau duduk antara dua sujud ke? Atau ada cara duduk Nabi SAW yang khas? Itu kita cerita nanti tuan. Ya, bersila itu adat kita orang Melayu. Kerana duduk bersila itu duduk cara hormat dan adab bagi bangsa kita. Dan itu duduk yang amat-amat mulia, Masya Allah. Adapun cara duduk Nabi SAW, itu kita tunjukkan nanti caranya. Ustaz akan buat demo cara macam mana Nabi duduk. Dan kita boleh duduk dengan cara itu. Paling special ketika kita dengar khutbah. Ya, dengar khutbah, kita duduk, cara duduk Nabi SAW santai tuan-tuan. Ibarat seperti ada tiang belakang kita, macam boleh bersandar. Ibarat macam ada tiang, padahal tak ada tiang. Macam mana caranya? Ada nanti Ustaz akan tunjuk. InsyaAllah. Boleh ya? Tapi kuliah subuh nantilah. Ya, insyaAllah. Hari Ahad ya. Kalau tak kuliah subuh, kita pergi kuliah maghrib, insyaAllah. Okey, cukup sekadar itu kita boleh azan, insyaAllah. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita boleh azan je. InsyaAllah.